Itulah, kalau nak harap dekat kampung ni, memang saya rasa rokok ni pun tak boleh beli. Saya nama Tok Batin Ayu bin En. Tok Batin Kampung Sentosa. Saya batin yang yang kali ke nombor 4. Kita punya macam kita datuk-datuk dulu kan. Kita dulu sebenarnya kita tak taluk bin tau. Tapi orang tua dulu botak cet. Melayu panggil taruh bin, dia taruh bin. Kalau tak sama Cina paku, umur gua lah dia orang bagi tahu. Dulu lu punya tok tok cakap lu bukan bin, lu selim tau. Ada Cina-Cina pun tua-tua pun cerita sama gua. Paling paling besar daerah Muar sini lah. Lain-lain tempat itu, lima kampung tu sikit. Orang tak sampai 200. Nah, pelajaran kita dulu pasal apa, mak bapak tak mampu lah. Bukan macam sekarang. Sekarang jabatan orang asli pun dah bantu. NGO pun ada bantu. Apa-apa agensi ada bantu. Sebab kalau macam budak sekarang tak sekolah pandai, saya pun tak tahu. Kita dulu mak bapak mana ada mampu. Saya darjah 3 dah bapak saya meninggal. Anak saya sebenarnya 6 tapi meninggal 3. Nah, sekarang tinggal 3. Cucu ada 4. Nah, pasal dekat sini kampung ni baru satu kebun, satu orang baru 1 ekar. Mana cukup makan kalau tak ikut Cina kerja? Ini budak-budak sini semua ikut Cina kerja. Durian, sawit. Bolehlah. Sekarang kerja durian pun satu hari pun sudah 100 lebih. Kalau budak itu masuk Singapura lagi lebih. Karena budak asli di sini ada antoh durian Singapura sana. Dia bawa lori Cina lah. Bahasa orang asli tahu, tapi sekarang macam dah, kalau orang orang faham, dah macam apa bunyi Melayu tau. Macam Cina juga. Dulu sekarang mana ada cakap cakap Cina tua. Sekarang semua cakap sekolah. Itu macam lah. Kalau macam apa khabar? Apa khabar? Apa khabar? Apa khabar? Kan lebih kurang. Dulu asli betul-betul punya cakap macam surat hilang. Ada kadang kadang orang ada yang ingat tu, memang dia ikut cakap lama. Kalau macam budak-budak baru ini, dia macam sudah pergi lain. Dulu asli tak ada tulis, dia pakai ingat aja. Macam lu punya pak bagi tahu siapa-siapa, satu kampung mana, kampung mana. Itu aja. Dulu mana dia orang pun lagi tak sekolah. Macam kita ada macam menteri-menteri datang kan. Kita ada buat tarian sewang. Tapi kita sewang boleh, itu ke londang pun boleh. Kita panggil budak-budak sekolah. Tua-tua pun tak tahu itu lagu mau nyanyi. Kalau dia lahir, kita kira sinilah. Ada. Tapi pasal kita orang asli, dia kira agama bebas tau. Tak ada, dia bebas saja. Boleh boleh kahwin Cina, boleh kahwin Melayu, boleh kahwin India. Makan sama-sama dengan Cina pun boleh. Gua pergi Bandung kadang-kadang gua cari itu Cina punya warung. Tapi sekarang kira sudah boleh lah, apa-apa hal NGO pun boleh bantu. Ya, NGO, apa tu NGO yang bantu? NGO itu Cina punya tu. Dia kadang bantu beras. Kadang kalau ada orang mati, dia bantu wang. Itu macam.
Tapi malas.